Satu lagi jenis jerat yang ingin saya kongsikan bersama tuan-tuan pada hari ini ialah saya panggil jerat langgar. Jerat langgar ini dia lebih sesuai kepada binatang yang berkaki panjang seperti rusa, kijang ataupun babi. Namun begitu, jerat langgar ini juga boleh digunakan untuk menangkap binatang yang berkaki pendek yang berjalan di atas tanah. Alright, apa yang ada pada jerat langgar ini? Yang pertama sekali, jerat langgar ini dia mesti ada satu kayu yang bertindak sebagai pelentik, kayu yang mempunyai spring yang kuat. Yang kedua, apa yang perlu ada pada jerat langgar ini? Sudah semestinya jerat langgar ini mesti mempunyai satu tali yang digunakan sebagai penyerut. Alright, inilah tali daripada pokok terap. Okey, peralatan yang ketiga yang mesti ada pada jerat langgar ini. Jerat langgar ini mesti ada satu lagi tali juga daripada tali pokok terap ataupun apa-apa saja tali akar, yang mana tali ini berfungsi sebagai pengikat ring ataupun gegelung Swiss nanti. Alright, peralatan yang keempat yang mesti ada pada jerat langgar ini. Jerat langgar ini dia mesti mempunyai dua utas akar yang akan dijadikan gegelung Swiss nanti. Nanti saya akan tunjukkan macam mana nak buat gegelung Swiss ini. Okey, yang seterusnya yang mesti ada pada jerat langgar ini. Jerat langgar ini dia mesti ada satu tali yang bertindak sebagai Swiss. Di mana tali ini tali yang kecil dan kuat, yang mana saya gunakan tali daripada pokok paku resam. Alright, dan yang seterusnya yang ada pada jerat langgar ini mesti ada beberapa batang kayu yang bertindak sebagai penghalang ataupun pagar. Alright, saya akan tunjukkan macam mana cara untuk membuat ring ataupun gegelung Swiss seperti mana yang saya katakan tadi. Ini akar yang pertama, kita mesti ada dua gegelung Swiss. Kita akan buat gegelung Swiss menggunakan akar yang pertama ini. Kita ikat macam biasa seperti thumb knot. Thumb knot biasa. Kita kecilkan lubang thumb knot kita. Okey, lepas tu kita gulung. Pusing kita punya tali tadi ataupun akar tadi menjadi gelung Swiss seperti ini. Alright, kita kemaskan. Alright, itu gelung yang pertama. Seterusnya gegelung yang kedua. Kita mesti sama juga, gelung yang kedua ni kita akan buat seperti yang pertama tadi. Ikatan thumb knot. Alright. Okey, itu dia gegelung yang kedua. Okey, alright. Saya tertinggal satu lagi peralatan yang mesti ada pada jerat langgar ini. Jerat langgar ini mesti ada satu lagi kayu yang bertindak sebagai Swiss juga. Alright. Okey. Lepas ni saya akan tunjukkan macam mana cara untuk mengikat ada dua gegelung Swiss tadi dan tali Swiss. Okey, ini tali yang kedua tadi. Yang pertama sekali, kayu Swiss ini kita akan ikat di ujung Swiss seperti biasa. Kita boleh menggunakan ikatan apa saja, yang penting ikatan itu kuat. Seperti kebiasaannya, saya menggunakan ikatan thumb knot. Right, itu dia macam mana cara nak mengikat kayu Swiss. Lepas ni saya akan tunjukkan macam mana nak ikat gegelung Swiss. Okey. Ini Swiss yang pertama. Gegelung Swiss yang pertama. Kita just masukkan gegelung Swiss yang pertama ni. Okey, di dalam sini. Alright, kita biarkan dia. Okay, lepas tu gegelung Swiss yang kedua ni kita akan ikat satu jengkal daripada gegelung Swiss yang daripada kayu Swiss tadi. Okey, satu jengkal di sini. Kita akan ikat di sini. Alright, kita akan ikat mati.
Okey, ikat di sini. Jarak lebih kurang 1 jengkal. Alright. Dua gegelung switch kita telah di set up. Okey. Ini yang pertama yang boleh berjalan. Dan gulung switch yang kedua yang statik ataupun ikat mati. Okey, seterusnya kita akan ikat tali switch yang panjang ini pada gelung switch yang boleh bergerak-gerak ini, yang ini. Okay, kita akan ikat. Sama juga ikatan apa saja, yang penting ikatan dia kuat. Alright. Okey. Gegelung switch dan tali switch kita telah di set up. Lepas ni saya akan tunjukkan langkah yang seterusnya, yang mana kita akan set up kayu pelentik kita dan seterusnya akan set up switch kita di tanah. Alright. Langkah seterusnya saya akan tunjukkan macam mana cara saya memacak kayu pelentik ini dan seterusnya mengikat tali penjerut di hujung ini. Alright, kita andaikan di sini adalah tempat yang kita akan set up kita punya jerat, yang mana kita akan pacak kita punya kayu di sini. Kita pacak kayu kita di sini. Okey, kita tengok kita punya pelentik spring dia. Okey, saya rasa cukup. Lepas tu saya akan tunjukkan. Lepas ni saya akan ikat tali penyerut di hujung sini. Alright, seperti biasa juga. Kita boleh gunakan ikatan apa-apa saja. Yang penting ikatan kita kuat. Okey tuan-tuan, lepas ni saya akan tunjukkan macam mana cara untuk set up switch di permukaan tanah ataupun di lorong tempat binatang yang selalu lalu. Alright. Okey tuan-tuan, kita andaikan ini adalah lorong binatang yang tempat kita akan set up kita punya tali penyerut di sini. Okey, pertama sekali kita akan pacak satu kayu di sini. Kita pacak satu kayu kita sampai ke bawah. Alright. Tujuan kayu ini dipacak adalah untuk mengikat kita punya tali yang mempunyai gegelung switch tadi. Okey. Kita akan ikat di sini, yang mana kita punya gegelung switch yang pertama ini, dia punya ketinggian dia 1 jengkal daripada paras tanah. Seperti biasa juga kita boleh ikat apa saja. Yang penting ikatan kita hendaklah kuat. Alright.
kita telah ikat tali yang mengandungi gegelung Swiss. Okey, seterusnya kita ambil kita punya kayu pelentik ini. Alright, kita punya kayu pelentik ini. Ambil kayu pelentik ini, kita akan masukkan. Alright, kita akan sangkut kita punya kayu Swiss ini di atas kita punya kayu pelentik ini di atas. Alright, kita akan sangkut di sini. Dan ujung kayu Swiss ini kita naklah halang menggunakan gegelung Swiss yang boleh bergerak-gerak ini. Halang dia. Okey, kita halang dia. Alright. Lepas tu kita akan pasang kita punya tali Swiss. Ini kita punya tali Swiss ni merentangi lorong binatang tadi. Okey, ketinggian dia seperti saya kata bergantung kepada binatang yang hendak kita tangkap. Okey, sekiranya binatang seperti kijang ataupun rusa hendaklah di atas daripada 1 jengkal. Kalau binatang yang berkaki pendek hendaklah di bawah 1 jengkal ataupun ke bawah. Lepas tu kita akan pacak satu lagi kayu di sini. Sekiranya tempat itu memang telah ada kayu, maka kita tidak perlu memacak kayu ini ataupun kayu yang ini. Kita gunakan apa yang ada semula jadi. Okey. Lepas tu kita akan pasang dia punya Swiss. Okey, untuk pasang Swiss ni, kita ambil tali Swiss ni, masukkan pada gegelung Swiss yang sebelah bawah yang diikat mati. Cucuk dari atas dan ke bawah. Okey. Kita cucuk dari atas ke bawah. Lepas tu kita bawa tali Swiss ini dan ikat di kayu ini. Kayu yang merentangi lorong binatang tadi. Kita ikat di sini. Sama juga ikatan yang tidak tercabut. Tidak mudah terbuka. Apa saja ikatan, tidak kisah. Alright, seterusnya baru kita akan set up kita punya tali penyerut. Okay, di sini saya ada 2 tali penyerut. Okay, tali penyerut yang pertama saya akan letak di sebelah sini, sebelah kanan jerat. Sementara tali penyerut yang kedua saya akan letak di sebelah kiri jerat. Alright, sekiranya kita mempunyai satu saja tali penyerut, kita boleh letak tali penyerut kita di tengah-tengah. Alright, di tengah-tengah tali Swiss ini. Okay, sekiranya 2 gegelung penyerut, kita boleh letak kiri dan kanan. Kiri dan kanan. Lepas tu baru kita akan samakan kita punya tali gegelung penyerut tadi. Samakan ataupun samakan kita punya jerat. Alright, kita akan pacak kayu pagar kita. Satu depa sekurang-kurangnya.
Kita boleh samakan kita punya jerat di sini. Alright, kita punya jerat telah siap dipasang. Seperti kebiasaannya, sebelum kita tinggalkan jerat, kita hendaklah uji sebanyak beberapa kali supaya kita yakin bahawa jerat kita ini akan berfungsi sekiranya binatang datang dan melanggar suis jerat kita ni. Okey, lepas ni kita akan uji jauh mana jerat kita ini berfungsi. Alright. Alright tuan-tuan, itu dia kita punya pelentik jerat kita. Yang mana saya pilih pokok setamun merah ataupun pokok ongkonik sebagai pelentik jerat. Alright, ini jerat yang telah dipagar di sebelah kanan dalam satu depa. Alright, ini tengah-tengah yang mana terdapat gegelung penyerut dan suis di situ. Kita pagar di sebelah kiri satu depa juga, untuk menghalang binatang lalu di sebelah kiri ataupun kanan, dan terus channel kepada di tengah ini, yang mana di tengah ini mempunyai suis dan tali penyerut. Alright, saya menggunakan double loop, dua tali penyerut. Okey, itu dia punya suis dia. Alright, itu suis dia. Ini suis di sebelah gegelung suis di sebelah atas, yang mana suis ini boleh turun ke bawah. Dia boleh bergerak. Ini gegelung suis yang kedua. Suis ini, gelung ini mati. Okey, ini dia punya tali suis ataupun runut, dipanggil runut kampung saya. Alright, yang mana apabila tali suis ini dilanggar, gegelung suis ini turun dan melepaskan suis kayu ini. Melepaskan suis kayu ini, kita punya pelentik akan naik ke atas dan kaki binatang yang berada di dalam gegelung ini akan terjerut. Alright, tengok sekali lagi dengan jelas. Gegelung suis di sebelah atas yang boleh bergerak dan gegelung suis di sebelah bawah. Okey, lepas ini saya akan tunjukkan macam mana cara jerat ini berfungsi. Kita uji sebelum kita meninggalkan jerat kita. Alright. Okey tuan-tuan, lepas ni kita tengok sejauh mana jerat kita ini berfungsi apabila binatang datang menghampiri kita punya jerat ini. Okey tuan-tuan, binatang ni boleh datang daripada arah sana menghampiri kita punya jerat, ataupun arah sana menghampiri kita punya jerat dan melanggar suis yang ada pada jerat kita. Okey, kita andaikan binatang dia datang dari arah sana, dia menghampiri kita punya jerat dan terus melanggar tali suis yang berada di lorongnya, dan binatang akan terjerut oleh tali penyerut. Okey, kita tengok. Alright tuan-tuan, binatang ini telah dijerut. Kaki binatang ini, sama ada kaki depan ataupun belakang, kaki belakang binatang telah dijerut oleh tali penyerut ini. Alright, itu dia macam mana cara jerat ini berfungsi. Alright.